قدر الله ما شاء فعل قدر الله ما شاء فعل. Tu doa ni kita doa bila dia timpa, dia kata apa? Ihris ala ma yanfa'uk. Berbuatlah sungguh-sungguh, bersungguh-sungguhlah dalam perkara yang memberi manfaat kepada kamu. Tetapi sekiranya perkara yang kita nak tu tak dapat, maka katakanlah qaddarallahu ma syaa'a fa'ala. Doa macam mana? Qaddarallahu ma syaa'a fa'ala. Allah Ta'ala telah mengqadarkannya, apa yang dia nak dia lakukan. Ma syaa'a fa'al. Dan jangan kata lau fa'altu kadha wa kadha la hasaltu kadha wa kadha. Jangan katakan kalau. Kalau kau buat, katakanlah kalaulah aku, kalaulah dia telefon awal lagi, kalaulah kita ambil ustaz lain, kalaulah, ni tak boleh. La tuftah babas li syaitan, akan membuka pintu bagi syaitan. Sungguh syaitan suka perkataan lau, kalau. Kat sini kita kata husnul dhan billah, kita kata alhamdulillah